Assalamualaikum anak-anak cikgu. Apa khabar anda semua? Bersama dengan Cikgu Linda lagi dalam kelas sejarah. Hari ini kelas sejarah tingkatan 1. Okey. Kita akan masuk ke bab yang baru iaitu berkaitan dengan zaman prasejarah. Ah, zaman prasejarah. Okey. Kita akan terokai zaman ah, prasejarah ini di subtopik 3.2 Jangan ke mana-mana Hai okay, Kembali bersama dengan Cikgu Linda Cikgu Linda akan fokuskan kepada subtopik 3.2 iaitu Lokasi zaman Perasaan sejarah di dunia okay, Kita akan kaji Kita akan terokai Apakah Uh, di manakah lokasi-lokasi zaman prasejarah yang telah berlaku pada suatu masa dahulu? Sebelum itu, kita akan lihat standard kandungan. Okay. Apa yang murid boleh adalah di akhir pembelajaran ini, murid dapat menerangkan lokasi zaman prasejarah. Hmm kakan. Hmm, nak ingat zaman prasejarah dekat dunia pula ni. Oh, dunia tu sangat luas kan? Objektif pembelajaran pada akhir pembelajaran murid dapat menjelaskan lokasi pertempatan masyarakat prasejarah. Ah, ha, so di akhir nanti kita dapat tahu sekurang-kurangnya empat atau lima, okay, lokasi-lokasi petempatan -lokasi, uh, pertempatan yang wujud di dunia ini. Okey, sewaktu zaman prasejarah. sejarah. Okey, mari kita belajar sejarah. Sejarah sangat best. Hmm, okey untuk pengetahuan semua, zaman prasejarah ini berlaku di seluruh dunia. Okey, sebelum ini anak-anak dah belajar sewaktu di sekolah rendah, awak dah belajar zaman prasejarah yang lebih tertumpu kepada di negara Malay, Malaysia. Okey, pada Uh, tingkatan satu ini okey uh, zaman prasejarah ini difokuskan lebih kepada uh, satu dunia so kita akan lihat di manakah lokasi-lokasi uh, zaman prasejarah di seluruh dunia hmm okey Kewujudan lokasi diketahui melalui penemuan tinggalan manusia sama ada ia berbentuk artifak ataupun berbentuk ekofak. Ah sebab itulah pengkaji-pengkaji sejarah boleh kata oh di negara ini wujudnya zaman prasejarah kerana ah menjumpai bukti-bukti tinggalan manusia tadi sama ada ia bentuk artifak ataupun ekofak ketiga zaman prasejarah ini wujud di dua lokasi utama sama ada di lembah sungai iaitu di kawasan yang terdedah atau terbuka dan yang kedua adalah lokasi tertutup ha yang seperti kita tengok kan duduk di dalam dalam gua okey tempat untuk mereka uh, berlindung daripada hu cuaca hujan dan panas sejuk ataupun daripada ancaman binatang-binatang bu, buas. Okey, lokasi prasejarah juga boleh ditentukan sama ada di dia wujud di darat ataupun di dalam air. Ada dua lah lokasi yang boleh kita tentu tentukan. Yang ini di lembah sungai dan di dalam gua. Yang ini dia juga boleh ditentukan di darat dan juga di dalam air. Kelima, fungsi lokasi dan tapak terbahagi kepada dua. Ha, Okey, okay, di mana ada tapak itu adalah sebagai tapak pertempatan di mana uh, masyarakat zaman prasejarah uh, tinggal. Ha, Okey, di mana mereka tinggal. Ada juga uh, lokasi ataupun tapak-tapak buran. Okey, di mana mereka menanam mayat-mayat yang telah uh, meninggal dulu. Dunia, Okey, ada satu kawasan yang letak jadikan sebagai tanah perkuburan. Okey, ada juga uh, tapak uh, jadikan kawasan uh, lokasi bandar. Okey, kemudian kita ada kawasan perburuan. Dan ada juga kawasan kawasan pembuatan alatan batu. Ah uh, ni lokasi-lokasi yang kita temui lah. Uh, di, uh, di seluruh du dunia. So ada pelbagai bentuk lokasi dan ta tapak yang telah dijumpai. Dan ada juga lokasi dan tapak-tapak zaman prasejarah ini diiktiraf oleh UNESCO dan ia dijadikan uh, tempat uh, pengunjung kepada pelancong-pelancong ha, supaya pelancong dapat uh, menikmati peninggalan zaman prasejarah dan apabila di bawah UNESCO ia akan dilindungi so uh, orang lain tak boleh nak rosakkan tak boleh nak uh, kata nak uh, nak buat pembangunan di di kawasan Uh, zaman prasejarah itu okey sebab ia dah dilindu, dilindungi dilindungi ha okey ini adalah berkaitan dengan lokasi tadilah kita nak tahu kan lokasi and then macam mana uh, uh, kita kita tahu di kawasan tersebut uh, berlakunya zaman prasejarah tadi hmm seterusnya mari kita belajar mari kita lihat lokasi zaman prasejarah di dunia Oh, kalau kita sebut dunia ni sangat besar kan? Sangat banyak negara-negara yang wujud di dunia ini. Negara pertama ialah di negara India. Iaitu kawasan yang diberi nama Bimbekka. Ha, ia terletak di tengah India. Di mana ia dah berusia 30,000 tahun sebelum Masihi. Okey, dijumpai kat sini. Bukti kata Bimbekka ini adalah kawasan ah uh, prasejarah kerana pengkaji-pengkaji telah menjumpai uh, apa uh, kehidupan manusia zaman prasejarah lah kat sini. Ah uh, okey maksudnya di sini ada peninggalan-peninggalan artifak-artifak kat situ kan. Okey kedua kita tengok uh, di negara China iaitu kawasan yang bernama Zhoukodian. di mana zaman prasejarah ini telah wujud Aa, ataupun berusia antara 18,000 hingga 11,000 sebelum Masihi. Okay, apa yang ah uh, uh, pengkaji sejarah menjumpai uh, di kawasan negara China ini Zhou Kodian ini dia jumpa rangka manusia ah yang kita gelarkan sebagai Peking Man. Aa, okay. Okay, siapa Peking Man? ah ini cikgu rasa awak dah belajar masa sekolah rendah. Awak dah tahu siapa Peking Man. Di Iran, okey di negara Iran, uh, zaman uh, prasejarah ini terletak di Shah Ai Sokta di mana kawasan itu tak uh, okey berusia antara 3200 hingga 1800 sebelum Masihi. Di mana? Di kawasan ini okey dia menunjukkan okey kehidupan masyarakat yang telah tersusun dengan adanya kawasan-kawasan perumahan kawasan perkuburan dan kawasan pembuangan barang-barangan harian. Okey, anda dan tunjukkan kat sini kawasan lebih sistematiklah. Ah, okey. Okay, yang keempat. Göbekli Tepe. Ah, di negara Turki di mana aa, manusia telah duduk aa, di negara di kawasan di Göbekli Tepe ni kepada okay, 12000 tahun sebelum Masihi di mana ahli arkeologi berpendapat bahawa binaan batu yang ada di Göbekli ni okey dia ada kaitan dengan upacara-upacara ritual ha okey keagamaan masyarakat di Göbekli ni lah ada uh, upacara ri, ritual kat situ binaan batu-batu yang dibina Okey di Turki juga selain daripada itu ada Kettle Huyuk Okey di mana aa, kawasan itu telah diduduki oleh aa, manusia antara 7100 hingga 600 Masihi di mana pada waktu ini manusia sudah mula membuat aktiviti pertanian iaitu menanam barli dan gandum ha di negara Sepanyol, okay, kawasan aa, zaman prasejarah adalah terletak di Altamira di mana bukti aa, yang menunjukkan ala adalah, adalah terdapat lukisan-lukisan di dinding-dinding gua di mana pada waktu itu menunjukkan kewujudan manusia zaman mesolitik. Di mana ia wujud antara 35 ribu hingga 11000 ribu sebelum Masihi lagi. Okay. Ah, yang seperti kita tahu zaman Mesolitik wujud kedua, awal kan? Paleolitik, Mesolitik, Neolitik kemudian zaman lo, logam. Okay, di Perancis, okay, uh, dia kata manusia silih ganti aa, duduk di Gua Chauvet. Ha, okay. Aa, di sekitar a 30000 sebelum masihi hingga 27000 sebelum Ma masihi di mana dekat situ dia jumpa lukisan-lukisan di dalam gua yang menunjukkan masyarakat dekat situ uh, memburu bi binatang. Okay? Ada gambar-gambar di dalam gua menunjukkan gambar pemburu, pemburuan. Dan yang terakhir di Britain Stonehenge Okey, di mana ia di Mina pada 3700 hingga 1600 sebelum Masihi. Okey, sama juga seperti di Gobek Letep, Turki. Okey, binaan-binaan yang dibina semua adalah berkaitan dengan amalan-amalan ritual dan juga dijadikan tempat untuk mengkaji bintang-bintang. Okey, inilah kita lihat ada lapan, ada tujuh buah negara. Okey yang uh, cikgu harap anak-anak boleh ingatlah tujuh buah negara ini di manakah lokasi ya dan negaranya di mana wujudnya zaman prasejarah. Okey inilah gambar-gambar uh, bukti-bukti -gambar, uh, peninggalan uh, masyarakat zaman prasejarah yang kita dah Uh, belajar tadi okay, di India okay, ni batu-batu uh, yang di, di uh, tinggal uh, di orang kata apa tinggal bukti kat sini okey di China Zokodian ini okey gua ini uh, dijumpai apa tempat packing man Okey, ah uh, ini Shar Songkra, okay, tempat tanah-tanah perkuburan dan tanah-tanah pertempatan kan yang telah sistematik. Okey, ni Gobekli kawasan um, kita apa kawasan aa, amalan, upacara ritual yang dibuat aa, seperti dengan Stonehenge, ke okay, batu-batu ini dikatakan mempunyai dia dia orang buat untuk amalan aa, ritual, upacara ritual dan juga untuk melihat bintang-bintang, mengkaji bintang, okay? Aa, yang ini pun ada Pertempatan kan, aa, yang Wuru, catah huyuk Okey, catan ni lebih kepada kawasan uh, penanaman uh, pertanian. ke okay? lebih termaju dan tersusun. Okey, uh, ni di Altamira, Sepanyol. Uh, nampak tak? Lukisan-lukisan uh, di dinding-dinding gua yang berkaitan dengan haiwan. Hai, haiwan. Maksudnya kat sini mereka banyak membuat aktiviti pembuan. Begitu juga dengan di Gua Chauvet di Peran, Perancis. Okey, uh, ni adalah bukti-bukti ia mana pengkaji-pengkaji sejarah akan mengkaji dan menunjukkan bahawa zaman prasejarah juga pernah berlaku di dunia ataupun di negara-negara lu, luar. Di sini kita akan pelajari pula lokasi zaman prasejarah di Asia Tenggara. Okey, ha, ah, cikgu rasa anak-anak tahu kan negara-negara Asia Tenggara ini. Mari kita lihat. Ha, ah, di Asia Tenggara kita ada Filipina, Indonesia, Singapura, Brunei, Malaysia, Kemboja, Vietnam, Laos, Thailand, Myanmar, Timor Temulis, Leste, Timor okay, Leste. mari kita kaji satu persatu di manakah lokasi zaman prasejarah di Asia Tenggara. Yang pertama kita nak tengok negara Myanmar. Okey kita ada gua Padah Lin. Di mana? Di sini telah menunjukkan bahawa gua itu menjadi tempat tinggal manusia. Okey pada zaman prasejarah di antara 13000 sebelum Masihi hingga 11000 sebelum Masihi. Ah ha, lama ke kan manusia tinggal di dalam gua? Okey, di Vietnam. Okey, di mana pada zaman besi. Okey, di sini uh, menunjukkan bahawa uh, uh, dia berumur di antara seribu sebelum masih hingga dua ratus masih di Sahyun, Vietnam. Di mana aktiviti utama masyarakat kat sini adalah membuat tembi, tembika sebab dah uh, kita kata kehidupan kat sini pada zaman besi atau zaman logam lebih menonjol di kawasan ini. Okey, Filipina. Okey, di sini Filipina. Di mana tapak zaman prasejarah yang berusia 47,000 sebelum Masihi. Okey, di sini juga ditemui tinggalan rangka manusia yang berusia antara 22,000 hingga 24,000 tahun yang lalu ditemui di Filipina iaitu di Gua Tabon. di Indonesia. Okey, ada Gua Liangbo. di Pulau Flores, okey. Di mana dijumpai fosil dan sisa-sisa tulang yang berusia antara 94,000 hingga 12,000 sebelum Masihi yang dinamakan Flores Man atau Homo flo Flore Flore Floresiensis. Ah, ha, okey, kita jumpa fosil dan tulang-tulang. Okey, di mana Uh, kat sini telah menunjukkan kehidupan manusia iaitu pada zaman awal lagi iaitu zaman paleolitik sehinggalah ke zaman lo, logam. Uh, okay, sebab tu penempatan awal kita ingat zaman paleolitik banyakkan manusia tinggal di dalam-dalam gu, gua. Okay, di Malaysia, Lenggong. Okay, siapa pernah pergi Lenggong, Perak? Okay, di sini Aa, di lenggong ini telah menunjukkan bahawa kehidupan manusia di sini yang merentas zaman Paleolitik Hua bin Hian dan juga zaman Neolitik. Di sinilah rak, arang rangka perak men okay, yang berusia antara 11,000 hingga 10,000 sebelum Masihi menunjukkan bukti manusia telah tinggal di situ. Okay? Dan wujudlah pada waktu ini. Okay? Dan yang terakhir kita ada Ban Chiang di Thailand Di mana kat sini dah jadi tapak zaman Neolitik dan zaman Logam ha, Dua zaman terakhir tu kan Neolitik dan Logam Di antara 3600 hingga 500 sebelum Masihi Di sini menunjukkan manusia telah uh, pandai okay, Membuat aktiviti sendiri tu aktiviti pertanian pembuatan logam, buat pakaian tekstil, buat tembikar tanah dan pandai. Okey, untuk menternak binatang. Okey, sebagai sumber uh, makanan mereka. Okey, ini adalah uh, enam lokasi uh, zaman prasejarah di Asia Tenggara. Juga harap anak-anak boleh ingat enam Uh, kita kata uh, lokasi lah yang pernah uh, menjadi lokasi zaman prasejarah. Ah uh, okey ni lah bukti tadi gambar-gambar ni kan gua Padalian. Okey ni di dalam gua. Okey ni di Sahion di mana mereka banyak membuat aktiviti tembikar. Okay. gua tabun ah uh, semua hidup dalam gua. Okey ni juga gua Liang Buah. Okey hidup semua masyarakat duduk di dalam gua. Gua okey. Ah uh, di Lenggong di mana uh, dijumpai tulang ataupun fosil-fosil kan okey a uh, Perak Man okey di bancang ini telah berlakunya aktiviti a uh, yang dah nampak maju sikit sebab mereka dah hidup pada zaman logam dan zaman neolitik mereka pandai membuat uh, tembikar okay pandai bercucuk tanam pandai menternak haiwan Ini okay. ni aktivitilah kehidupan di bancang Thailand Okay, dan juga sahio yang mana dia boleh membuat tembi tembikar. Ya, alhamdulillah kita dah habis pun tentang lokasi-lokasi yang wujud di a du, dunia dan juga kita dah belajar lokasi zaman prasejarah yang wujud di Asia Tenggara. So oleh itu maksudnya di sini zaman prasejarah itu bukan sekadar berlaku di negara Malaysia sahaja tapi ia berlaku di serata negara-negara. Okey terdapat pelbagai uh, kita kata uh, kata negara-negara yang diting, uh, diduki oleh manusia pada zaman prasejarah. Okey sehingga kita berjumpa lagi pada video akan datang. Okay, sebelum itu jangan lupa subscribe, like dan share channel cikgu. Teruskan menyokong channel cikgu Linda. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.